Picture the stars. Ibu kaitan ada dari si Craig ba? Hah? Ibu kaitan ibu dalam tu si Craig dari ba? Kalau kata umum dia tu si Chris tu ni ada ba? Belum. Hello. Pasti betul nak boleh dia? Nak boleh sama baru? Head Anissa? Ani air? Ibu juga si Craig lo ismail yang siapa? No? Puta era air plug. Kalau tu tuan lagi. Thank you.
Uy! Kumpay pa kila ha, toy! Pangilang kilo po? Kita mga price. Need to buy one more luggage. 100 kira, nasa 1 peso. 109? 2,000 no? Oh, 3. Luggage. I'm gonna buy something like this. Oh! It's a bag. Okay, pang kuan ba pang hiking?